1 Samuel bab 21. Sampailah Daud ke Nob, ke tempat Imam Ahimelek. Dengan gemetar, Ahimelek pergi menemui Daud dan berkata kepadanya, "Mengapakah engkau seorang diri? Mengapakah engkau tidak diiringi seorang pun?" Jawab Daud kepada Imam Ahimelek, "Raja menugaskan aku untuk mengurus suatu perkara. Titahnya kepadaku, jangan seorang pun tahu tentang urusan yang kutugaskan dan kuperintahkan kepadamu ini. Oleh sebab itu, kuarahkan orangku untuk pergi ke sebuah tempat. Sekarang, apakah yang ada padamu? Berilah aku 5 ketul roti atau apa saja yang ada." Jawab imam itu kepada Daud, "Tidak ada roti biasa padaku, hanya ada roti suci. Asalkan orang lelakimu menahan diri daripada bersama dengan perempuan." Kata Daud kepada imam itu, "Tentu saja, seperti biasa, kami menahan diri daripada perempuan apabila aku berpergian. Tubuh orang aku suci, sekalipun dalam perjalanan biasa, apatah lagi hari ini, tubuh mereka memang suci." Maka imam memberikan roti suci itu kepada mereka, karena memang tidak ada roti lain di sana, kecuali roti persembahan, yang baru diambil dari hadirat Tuhan untuk diganti dengan roti panas, apabila roti yang lama itu dibawa pergi. Pada hari itu juga, ada salah seorang pegawai Saul di sana yang sedang memenuhi kewajiban kepada Tuhan. Namanya Doeg, orang Edom, pemimpin gembala Saul. Daud berkata kepada Ahimelek, "Tidak adakah padamu di sini tombak atau pedang? Aku tidak membawa pedang ataupun senjata, karena urusan raja itu mendesak." Kata imam itu, "Pedang Goliat, orang Filistin yang kau bunuh di lembah Ela itu ada di sini. Terbungkus di dalam kain di belakang baju efod. Jika engkau mahu mengambilnya, ambillah. Di sini tidak ada yang lain kecuali sebilah itu." Kata Daud, "Pedang itu tidak ada bandingannya, berikanlah kepadaku." pada hari itu juga, Daud bersegera melarikan diri daripada Saul. Dia pergi ke tempat Akis, Raja Gad. Kata para pegawai Akis kepada raja, "Bukankah ini Daud, raja negeri itu? Bukankah mengenai dia mereka menyanyi berbalas-balasan sambil menari-nari? Demikian, Saul membunuh beribu-ribu dan Daud berpuluh-puluh ribu." Hati Daud sangat terusik dengan kata-kata itu. Lalu dia menjadi sangat takut kepada Akish, Raja Gad itu. Lalu diubahnya tingkah lakunya di hadapan mata mereka, dan berpura-pura gila apabila dekat dengan mereka. Dia menggores-gores daun pintu gerbang, dan membiarkan air liurnya meleleh ke janggutnya. Kata Akish kepada para pegawainya, "Tengoklah, orang ini gila. Mengapa kamu membawa dia kepadaku? Adakah aku kekurangan orang gila, sehingga kamu membawa orang ini untuk menunjukkan kegilaannya di hadapanku? Patutkah orang ini masuk ke dalam rumahku?" 1 Samuel bab 22. Lalu pergilah Daud dari situ ke Gua Adulam demi menyelamatkan diri. Maka para saudaranya dan seluruh keluarganya yang mendengar hal itu turut pergi ke sana untuk bersama-samanya. Semua orang yang ada dalam kesesakan, yang berhutang, dan yang sakit hati juga datang berkumpul bersama-samanya. Dan dia menjadi ketua mereka. Ada kira-kira 400 orang lelaki yang menyertainya. Dari situ, Daud berpindah ke Mispa di Moab. Berkatalah dia kepada Raja Moab, "Izinkanlah ayah dan ibu hamba datang kemari dan tinggal dengan tuanku, sampai hamba mengetahui apa yang akan dilakukan Allah terhadap hamba." Lalu dia membawa mereka menghadap Raja Moab, dan mereka pun tinggal bersama dengannya selama Daud berada di kubu pertahanan. Akan tetapi, Nabi Gad berkata kepada Daud, "Jangan tinggal di kubu pertahanan ini. Pergilah, masuklah ke tanah Yehuda." Maka pergilah Daud, lalu masuk ke hutan Keret. Saul mendengar bahwa Daud dan orang yang menyertainya telah dijumpai. Pada waktu itu, Saul sedang duduk di Gibea, di bawah pokok tamariska di Rama. Tombaknya ada di tangannya, dan semua pegawainya berdiri dekatnya.
Kata Saul kepada para pegawainya yang berdiri dekatnya, "Dengarlah wahai orang Benyamin. Adakah anak Isai itu akan memberikan ladang dan kebun anggur kepada kamu semua? Adakah dia akan menjadikan kamu semua pemimpin pasukan 1,000 dan pemimpin pasukan 100, sehingga kamu semua bersekongkol melawan aku? Tiada seorang pun memberitahu aku ketika anakku sendiri mengikat perjanjian dengan anak Isai itu. Tiada seorang pun daripada kamu yang mengambil berat terhadap aku, atau memberitahu aku bahwa anakku telah menghasut pegawaiku untuk melawan aku, sambil dia menunggu kesempatan untuk bertindak sebagaimana yang terjadi pada hari ini." Kemudian berkatalah Doeg, orang Edom, yang berdiri dekat para pegawai Saul, Kulihat anak Isai itu mendatangi Ahimelek anak Ahitub di Nob. Ahimelek menanyakan petunjuk Tuhan baginya dan memberikan bekalan kepadanya. Diberikannya juga pedang Goliat orang Filistin itu kepadanya. Maka raja memerintahkan agar Imam Ahimelek anak Ahitub dan seluruh keluarganya, yaitu para imam di Nob, datang menghadap, lalu mereka pun datanglah kesemuanya menghadap raja. Kata Saul, "Dengarlah, wahai anak Ahitub." Jawab Ahimelek, "Daulah tuanku." Kata Saul kepadanya, "Mengapa kamu, yaitu engkau dan anak Isai itu, bersekongkol melawan aku? Engkau memberikan roti dan sebilah pedang kepadanya, serta menanyakan petunjuk Tuhan baginya, sehingga dia bangkit melawan aku dan menunggu kesempatan untuk bertindak terhadap aku, seperti yang terjadi pada hari ini." Jawab Ahimelek kepada raja, "Tetapi siapakah antara semua pegawai tuanku yang begitu dipercayai seperti Daud? Apatah lagi, selain menjadi menantu raja, dia juga ketua para pengawal tuanku dan dihormati di dalam istana tuanku. Adakah baru hari ini sahaja hamba menanyakan petunjuk Allah baginya? Sama sekali tidak. Janganlah raja menanggungkan sesuatu pun atas hambamu ini, atau atas semua keluarga hamba, kerana sedikit pun hamba tidak tahu menahu tentang semua ini." Tetapi kata raja, "Engkau harus mati, Ahimelek, engkau dan seluruh keluargamu." Kemudian raja berkata kepada para bentara yang berdiri dekatnya, "Majulah dan hapuskanlah para imam Tuhan itu, kerana mereka pun berpihak kepada Daud. Mereka tahu bahwa dia sedang melarikan diri, tetapi mereka tidak memberitahukan hal itu kepadaku." Namun demikian, para pegawai raja enggan menghulurkan tangan untuk menyerang para imam Tuhan. Lalu berkatalah raja kepada Doeg, "Majulah dan seranglah para imam itu." Maka Doeg, orang Edom itu, maju menyerang para imam. Pada hari itu, dia membunuh 85 orang yang memakai baju efod daripada kain linen. Nob, kota para imam itu, diserangnya pula dengan mata pedang. Lelaki dan perempuan, anak-anak, dan bayi-bayi yang menyusu, juga kawanan lembu, keldai, serta domba, dibunuhnya dengan mata pedang. Seorang anak Ahimelek, anak Ahitub, namanya Abiatar, berjaya menyelamatkan diri, lantas melarikan diri, lalu bergabung dengan Daud. Abiatar memberitahu Daud bahwa Saul telah membunuh para imam Tuhan. Kata Daud kepada Abiatar, Pada hari itu, ketika Doeg orang Edom itu berada di sana, aku tahu bahwa dia pasti akan memberitahukan hal berkenaan kepada Saul. Akulah yang menyebabkan kematian seluruh anggota keluargamu. Tinggallah bersama-samaku. Jangan takut. Orang yang mengancam nyawamu ialah orang yang turut mengancam nyawaku. Bersama-samaku engkau akan selamat. 1 Samuel bab 23. Disampaikanlah kepada Daud demikian pada suatu hari. "Ketahuilah, orang Filistin sedang memerangi Kehila dan menjarah tempat-tempat pembantingan bijirin." Maka Daud menanyakan petunjuk Tuhan. Katanya, Haruskah aku pergi dan menyerang orang Filistin itu? firman Tuhan kepada Daud, Pergilah, seranglah orang Filistin itu,
dan selamatkanlah Kehila. Tetapi anak buah Daud berkata kepadanya, Ingat, di tanah Yehuda di sini pun kita sudah ketakutan. Apalagi kalau kita pergi ke Kehila melawan barisan perang orang Filistin. Maka sekali lagi, Daud berusaha mendapatkan petunjuk Tuhan, lalu Tuhan menjawabnya. Firman-Nya, Pergilah segera ke Kehila, kerana aku akan menyerahkan orang Filistin itu ke dalam tanganmu. Maka pergilah Daud dengan pasukannya ke Kehila, memerangi orang Filistin itu dan merampas ternakan mereka, serta menewaskan mereka secara besar-besaran. Demikianlah Daud menyelamatkan penduduk Kehila. Pada waktu Abiatar, anak Ahimelek, melarikan diri ke tempat Daud dan menyertainya ke Kehila. Dia membawa baju efod bersama-samanya. Kemudian, dikabarkanlah kepada Saul bahwa Daud datang ke Kehila. Lalu kata Saul, Allah telah menyerahkan dia ke dalam tanganku. Kerana dengan memasuki kota yang berpintu dan berpalang, dia telah mengurung dirinya. Maka Saul mengerahkan seluruh rakyat pergi berperang di Kehila untuk mengepung Daud serta pasukannya. Apabila Daud mengetahui Saul merancang kejahatan terhadap dirinya, berkatalah dia kepada Imam Abiatar, Bawalah baju efod itu kemari. Lalu kata Daud, Ya Tuhan Allah Israel, hamba-Mu telah mendengar dengan pasti bahwa Saul berikhtiar datang ke Kehila untuk memusnahkan kota ini kerana aku. Apakah warga Kehila ini akan menyerahkan aku ke dalam tangannya? Apakah Saul akan datang seperti yang didengar hamba-Mu? Ya Tuhan Allah Israel, beritahulah kiranya kepada hamba-Mu ini. Firman Tuhan, Dia akan datang. tanya Daud, Adakah warga Kehila ini akan menyerahkan aku dan orangku ke dalam tangan Saul? Firman Tuhan, Mereka akan menyerahkan kamu. maka Daud dan orangnya, kira-kira 600 orang banyaknya, segera keluar dari Kehila dan pergi kemana-mana sahaja mereka dapat pergi. Saul tidak jadi pergi setelah diberitahukan kepadanya bahwa Daud telah melarikan diri dari Kehila. Daud tinggal di gurun, di dalam kubu-kubu pertahanan. Dia tinggal di pergunungan, di gurun Zif. Setiap hari Saul mencari dia, tetapi Allah tidak menyerahkan Daud ke dalam tangannya. Daud menyadari bahwa Saul keluar untuk mengancam nyawanya. Ketika Daud berada di gurun Zif, di Koresa, Yonatan anak Saul bergegas pergi mendapatkan Daud di Koresa, lalu dia menguatkan keyakinan Daud kepada Allah. Kata Yonatan kepadanya, Jangan takut, tangan Saul, ayahku, tidak akan dapat menangkap kamu. Engkau akan menjadi raja atas orang Israel dan aku akan menjadi orang kedua di bawahmu. Saul, ayahku, tahu juga tentang hal itu. Lalu kedua-duanya mengikat perjanjian di hadapan Tuhan. Setelah itu, Daud tetap tinggal di Koresa, manakala Yonatan pulang ke rumahnya. Namun demikian, rupanya orang Zif datang menghadap Saul di Gibea. Kata mereka, Daud menyembunyikan diri antara kami. Dia ada di kubu-kubu pertahanan di Koresa, di Bukit Hakila, sebelah selatan gurun. Sekarang, ya Raja, bila-bila sahaja tuanku berkehendak untuk datang, silakan datang. Memang menjadi tanggungjawab kami untuk menyerahkan dia ke dalam tangan tuanku. Kata Saul, Semoga Tuhan memberkatimu, kerana kamu menunjukkan rasa sayangmu kepadaku. Sekarang pergilah, pastikan lagi. Pastikan serta amatilah tempat dia berada, dan siapakah yang datang menemuinya di sana. Kononnya dia sangat cerdik. Amatilah dan kenal pasti segala tempat persembunyiannya. Setelah itu, kembalilah kepadaku dengan suatu kepastian, maka aku akan pergi bersama-sama kamu. Jika dia ada di negeri ini, akan kucari dia antara segala kaum orang Yehuda. mereka itu segera pergi ke Zif, mendahului Saul. Pada waktu itu, Daud dan pasukannya ada di gurun Maon, Araba, di sebelah selatan daerah Jesimon. Saul dan bala tenteranya pergi mencari Daud. Hal itu diberitahu kepada Daud, lantas Daud berangkat ke bukit batu pejal dan tinggal di gurun Maon.
Ketika Saul mendengar hal itu, maka dia mengejar Daud ke gurun Maon. Saul berjalan di sisi gunung sebelah sini, manakala Daud dan pasukannya di sisi gunung sebelah sana. Daud cepat-cepat menjauhkan diri daripada Saul. Ketika Saul dan orangnya hampir mengepung Daud berserta pasukannya untuk menangkap mereka, datanglah seorang utusan menghadap Saul dan berkata, "Pulanglah segera, orang Filistin sedang menyerang negeri ini." Lalu berhentilah Saul mengejar Daud dan pergi menghadapi serangan orang Filistin. Itulah sebabnya tempat itu dinamai Bukit Batu Pelolosan. Dari situ, pergilah Daud lalu tinggal di kubu-kubu pertahanan di En-Gedi. 1 Samuel bab 24. Apabila Saul pulang sesudah memburu orang Filistin itu, dia diberitahu, "Ketahuilah, Daud ada di gurun En-Gedi." Lalu Saul mengambil 3.000 orang yang terpilih daripada seluruh orang Israel untuk pergi memburu Daud dan pasukannya di batu pejal kambing hutan. Sesampainya di kandang-kandang domba di tepi jalan itu, ada gua dan Saul masuk ke dalamnya untuk membuang air. Tetapi Daud dan pasukannya sedang berada di bahagian belakang gua itu. Lalu orang Daud berkata kepadanya, "Inilah hari yang difirmankan Tuhan kepada Tuan. Sesungguhnya, aku akan menyerahkan musuhmu ke dalam tanganmu. Lakukanlah terhadap dia menurut apa yang kau pandang baik." Daud pun mendekat, lalu memotong bucu jubah Saul secara diam-diam. Kemudian berdebar-debarlah hati Daud, kerana dia telah memotong bucu jubah Saul. Lalu berkatalah dia kepada anak buahnya, "Tuhan melarang aku melakukan hal sebegitu terhadap tuanku, orang yang dilantik Tuhan, atau mencederahkan dia, karena dia dilantik Tuhan." Dengan kata-kata itu, Daud menahan anak buahnya dan tidak mengizinkan mereka untuk menyerang Saul. Sementara itu, Saul bergegas meninggalkan gua untuk melanjutkan perjalanannya. Kemudian bergegaslah Daud keluar dari dalam gua dan berseru dari belakang Saul. Katanya, "Tuanku Raja." Ketika Saul menengok ke belakang, Daud membongkok dan sujud memberi hormat. Lalu berkatalah Daud kepada Saul, "Mengapakah tuanku mendengar kata-kata kalangan yang mengatakan, 'Ketahuilah, Daud berikhtiar mencederahkan tuanku'?" Kata Daud kepada Saul, "Sesungguhnya pada hari ini mata tuanku sendiri melihat bahwa Tuhan sudah menyerahkan tuanku ke dalam tangan hamba di dalam gua itu. Ada orang yang mendesak hamba untuk membunuh tuanku, tetapi hamba berasa sayang kepada tuanku. Kerana fikir hamba, aku tidak akan menjamah tuanku itu, karena dialah orang yang diurapi dan dilantik Tuhan. Lihatlah ayahku, lihatlah puncak jubah tuanku di tangan hamba ini. Hamba mengerat puncak jubah tuanku, namun tidak membunuh tuanku. Ketahuilah dan sedarilah bahwa tidak ada kejahatan atau kederhakaan daripada pihak hamba. Hamba tidak berbuat dosa terhadap tuanku, sekalipun tuanku memburu hamba untuk mencabut nyawa hamba. Semoga Tuhan menjadi hakim antara hamba dengan tuanku, dan semoga Tuhan membalas perbuatan tuanku terhadap hamba, namun tangan hamba tidak akan menyentuh tuanku." Pepatah zaman dahulu mengatakan, "Kefasikan terbit daripada orang fasik, tetapi tangan hamba tidak akan mencederahkan tuanku." Siapakah sesungguhnya yang dikejar Raja Israel? Siapakah sesungguhnya yang tuanku buru? Hanya anjing mati, seekor hama sahaja. Oleh sebab itu, semoga Tuhan menjadi hakim dan memutuskan perkara antara hamba dengan tuanku. Semoga dia menyaksikan, membela perkara hamba, dan membebaskan hamba daripada tangan tuanku." Setelah selesai Daud menyampaikan hujah itu kepada Saul, berkatalah Saul, "Adakah itu suaramu, anakku Daud?" Kemudian Saul pun menangis dengan suara nyaring. Katanya kepada Daud, "Engkau lebih benar daripada aku, kerana engkau telah berbuat baik terhadap aku, padahal aku berbuat jahat terhadap engkau. Pada hari ini telah kau nyatakan bagaimana engkau berbuat baik terhadap aku."
Walaupun Tuhan menyerahkan aku ke dalam tangan-Mu, Engkau tidak membunuh aku. Apabila seseorang menemukan musuhnya, jarang-jarang sekali dia akan melepaskannya pergi dengan selamat. Semoga Tuhan membalas kamu dengan kebaikan atas apa yang kau lakukan kepadaku pada hari ini. Oleh itu, sekarang aku yakin betapa engkau pasti menjadi raja, dan jawatan Raja Israel akan tetap kukuh dalam tanganmu. Sekarang bersumpahlah kepadaku demi Tuhan, bahwa engkau tidak akan melenyapkan keturunanku, dan tidak akan menghapuskan namaku daripada keluargaku. Lalu bersumpahlah Daud kepada Saul. Kemudian pulanglah Saul ke rumahnya, manakala Daud dan anak buahnya pergi ke kubu tempat persembunyian mereka. Mazmur bab 91. Sesiapa yang tinggal di tempat rahasia yang maha tinggi akan menetap di bawah bayang-bayang yang maha kuasa. Aku akan berkata tentang Tuhan, Dialah penaungku dan bentengku, Allahku, akan kupercaya kepadanya. Sesungguhnya, Dia akan melepaskan kamu daripada jerat pemikat dan wabak yang berbahaya. Dia akan melitupimu dengan bulunya, dan di bawah sayapnya kamu akan bernaung. Kesetiaannya akan menjadi perisai dan peneguhmu. Engkau tidak akan takut kepada sesuatu yang ngeri sewaktu malam, atau anak panah yang meluru sewaktu siang, atau wabak yang merayap dalam kegelapan, atau kemusnahan yang melanda pada waktu tengah hari. 1,000 orang mungkin rebah di sisimu, dan 10,000 di sebelah kananmu, tetapi maut tidak akan mendekatimu. Hanya dengan matamu kamu akan memandang dan melihat balasan kepada orang zalim. Kerana engkau telah menjadikan Tuhan tempat engkau menetap, yang maha tinggi tempat aku bernaung. Kejahatan tidak akan menimpamu, dan wabak tidak akan mendekati tempat tinggalmu. Kerana Dia akan memerintahkan malaikat-malaikatnya menjagamu, untuk memeliharamu walau di mana kamu berada. Mereka akan menatangmu, supaya kakimu tidak tersandung batu. Engkau akan memijak singa dan ular tedung. Singa muda dan ular berbisa akan kau lanyak di bawah kaki. Kerana Dia telah menumpukan kasih-Nya kepadaku, maka aku akan melepaskannya. Aku akan meletakkannya di tempat tinggi, kerana Dia mengetahui namaku. Dia akan berseru kepadaku, dan aku akan menjawabnya. Aku akan menyertainya ketika dia dalam kesusahan, dan aku akan melepaskannya dan memberinya penghormatan. Dengan umur yang panjang, aku akan memberinya kepuasan dan menunjukkannya penyelamatanku.